lead Arif, rhythm Mus dan drum Muklis. Berapa lagu korang bawa kan? Tiga. Tiga kan? Kita korang boleh start. Okay. Ini original korang, kita orang sendiri. Okay. Tajuk In Your Eyes. Second song kita orang lagu original juga, Mistake Identities. Thank you.
Ted and last song, cover by Cranberries, Zombie. We'll be right back.
artis ya.